Jumpa kami di Gerai TM di Karnival Janji Ditepati. Pelbagai aktiviti menarik untuk anda seperti cabaran Goal Kick Challenge dan cabutan bertuah. Jadilah ahli TM Rewards untuk mata ganjaran lebih. Alamilah dunia sebenar broadband dengan TM. Bersama-sama menyokong Tim Malaysia. Promosi hebat untuk kerajuan broadband yang lebih pantas. Datanglah beramai-ramai. Jangan lepaskan peluang ini. Dijayakan bersama oleh TM.